Okay, now kita masuk nukleus. Okay, bila sebut nukleus ni sebenarnya dia nak refer kepada atomic scale of nuclear species. Okay, nanti next chapter kita ada another 2 chapter. Kita akan belajar pasal alpha particle, beta particle, gamma particle and then uranium, itu nuclear species. Kita bombard dengan agent-agent nuklear ni, kita akan dapat sama ada dia decay ataupun dia ada boleh produce another nuclear reaction. Tapi untuk chapter 10 ni dia pengenalan dulu. Kita nak tengok dari segi atomic scale dia, dari segi nucleus itself. Alright, so yang ini semua yang dah belajar dekat chemistry, macam proton number, isotop, isobar, cuma kita nak recall balik. Okay, so yang barunya dekat sini adalah mass spectrometer. Mass spectrometer to identify isotop and also binding energy. And also binding energy over nuclear number. So yang inilah yang baru. Yang lain ni saya rasa chemistry dah jumpa. Okay, so what is nucleus? Yang ni semua tahulah, nucleus is the center core of an atom. Duduk kat tengah-tengah tu. So dia constitute of proton dengan neutron. So proton plus lah. Neutron dia tak ada charge, dia neutral. So dia tak ada tanda lah. So kalau atom, kita ada elektron kat sini. Tengoklah. So yang dekat shell-shell tu kita ada elektron. So yang ni atom. So this is the nucleus. Okay, so atom macam saya cakap tadi, dia ada proton, kita ada elektron, kita ada neutron. Nucleus, proton dengan neutron. So combination of proton plus dengan neutron, proton plus dengan neutron, sebenarnya kita akan dapat yang ni kita panggil sebagai nukleons. Okay, yang ni simbol-simbol dia. Bila sebut neutron, so neutron dia neutral. Dia tak ada charge, zero coulomb. Okay, tapi simbol dia macam mana? Simbol dia 1ON macam ni. So yang ni you kena hafal untuk chapter 11, chapter 12, kalau disuruh buat kita ada rantai dia, nuclear chain tu, disuruh isi. Contoh uranium 235, tambah partikel apa kita akan dapat another nuclear species. So yang ni you kena hafal. So neutron, dia punya simbol is 1O. Nanti kita tengok what is 1O. Okay, proton, proton is 11H. Okay, then elektron. Elektron adalah 0, negative 1E. Simbol-simbol ni you hafal. Okay, each nuclear species, contoh yang dalam periodic table tu, kalau dia adalah nuclear species, sebenarnya kita panggil dia sebagai nuclide. Nuclide. Alright, so then yang ini yang saya cakap, unsur ni yang you dah study dah dalam chemistry. What is this? X ni nuclide, this is nuclide. Okay, A adalah apa? A adalah mass number. Mass number is consists of, apa dia? Number of proton campur dengan number of neutron. Okay, yang ni mass number. Okay, Z apa dia? Z adalah atomic number. Atomic number. So dia adalah number of proton. Okay, jarang-jarang sangatlah dekat sini ni kita bagi dia value of neutron number. Ini neutron number. Okay, so yang ni contoh-contoh nuclide lah. Kita ada plumbum, carbon, kita ada helium. Right? Mass number yang dekat atas. Atomic number dekat bawah. So macam mana nak dapat neutron number? So dia adalah A minus Z. So we dapatlah neutron number. Okay. Then kita masuk isotop, isobar, isotones. So saya rasa yang ni pun you dah belajar. Okay. So kita recall balik. Isotop, isotop dia punya key dia kita nak tengok P. P ni maknanya proton number. Maknanya proton number, dia kata nucleides. Macam zinc ni kan dia ada dua. Ada dua isotop ni. So apa yang membezakan dia? Dia kata isotop ni mesti mempunyai same proton number, atomic number. Tapi different mass number. Maknanya dekat bawah ni dia mesti sama untuk isotop. Okay, isobar. Isobar adalah
unsur-unsur yang mempunyai mass number yang sama, maknanya yang dekat atas ni sama. Dia punya key dia adalah A. Mass number. Mass number. Sebab kita punya tadi simbol dia A, ini simbol dia Z. Z ni represent proton. Okay. So untuk isobar yang atas sama. Yang berbezanya dekat bawah. Okay, untuk isoton, A dengan Z dia memang tak samalah. Tapi bila kita buat hasil tolak dia 210 tolak 81, dia sama juga dengan 211 tolak 82. Sebab isotons and dia sama. Number of neutrons. Okay, three types of nuclides. So dia nak tahu yang mana isotopes, isobar, isotons. Isotopes, bawah dia sama. Bawah dia sama, dia yang mana? Yes, H dia. Dia ada nama dia ya. Single yang satu, dua dengan tiga ni dia ada nama dia. Next chapter kita belajar. Isobar, isobar yang atas sama. Yang sama adalah ferrum dengan nikel. Yang satu lagi tu. Okay, this one. Okay, isoton yang lain lah. Maknanya 14 tolak 7 mesti sama dengan 13 tolak 6. Untuk nitrogen dengan dengan sini. Right. Okay, yang baru mungkin yang inilah. Saya tak sure dalam chemistry guna ke tak. Mass for mass of an atomic scale. Maknanya each of the nuclear species ni kita represent the mass by atomic scale. It is a standard atomic mass unit used in physics to indicate mass of an atomic scale. Maknanya bila sebut hydrogen tadi, semua yang list down tadi tu, yang ni semua-semua ni, kita boleh calculate the mass by using the unit U. So macam mana? Apa reference dia? So dia ambil cara nak dapat U tu, dia ambil 1/12, 1/12 darab dengan mass of carbon atom. Yang ni. Mass of carbon atom yang ini dia adalah bersamaan dengan 1.9926 darab 10 kuasa negatif 23. Yang ni convert into kg. Negatif 26 lah. Darab 10 kuasa negatif 26 kg. At the end you will get 1 U is equivalent to 1.6605 darab 10 kuasa negatif 27 kilogram. Yang ni tak payah hafal. Dalam exam ke kita bagi list of constant tu. Alright. So katakanlah for example kita ada mass of proton. Yang ini. 1.0086U. Tapi dia kata calculate, convert it to kg. So macam mana nak dapat dia? So 1.0086 darab dengan 1.6605 darab 10 kuasa negatif 27. Then you will get the value mass of proton in kg. You darab je by using this conversion. Okay, next. Yang ini. Mass energy equivalent, kita nak guna Einstein formula and then kita akan dapat 1U is equals to 135.5 mega electron volt. Macam mana nak dapat dia? So kita tengok step by step. Okay, mass tadi, this is the Einstein formula lah. E equals to mc squared. Okay, M, you letak 1U. Okay, 1U. Okay, C dia kita tahulah speed of light. Tak payah letak unit. Darab, then you square. Okay. And then U tadi tu convert into kg. Yang ni value dia. You darab dengan speed of light kuasa 2. At the end you will get the energy in terms of joule. Tak nak hafal lagi ni. Okay. Kita nak convert energy in terms of unit dia. Kita nak kena convert into mega electron volt. Mega electron volt. So cara dia, 1 electron volt is equals to 1.6022 times 10 to the power negative 19 joule. So kita nak hapuskan joule ni. So you kena bahagilah, kita nak convert daripada joule, kita nak dapatkan dia ke mega electron volt. So maknanya value yang E ni you bahagi dengan conversion unit ni. Okay, then you will get the value of energy in terms of mega electron volt. Yang ini 5.05. Alright. So yang ni you kena hafal. Tapi cara nak hafal dia bukan macam ni tau. It's not like this. Not like this. Cuma you kena tahu 1U dia akan deliver 931.505 mega electron volt. Yang you kena hafal should be like this. E equals to
MC squared. Okey, E tadi kita dah kira dah. Dia 931.505 mega electron volt. Okey, ini untuk E. Sama dengan M dia adalah 1U. And then, any speed of light, C kuasa 2. Alright, so yang U kena hafal this table. 1U is equals to 931.505 mega electron volt bahagi dengan C square. Ini. Yang ini baru betul. Yang ini U hafal. Maknanya C square ni U tak payah ganti. Tak payah ganti nilai dia. Nanti kita tengok contoh. So, U hafal ni. Okay, this is the example. Okay, kita ada proton, neutron, elektron, helium, nukleus. Okay, semua ni yang dibagi ni dalam bentuk kg lah. Kg. Proton, neutron, elektron, helium, nukleus in terms of kg. So now, dia kata calculate the mass of proton, neutron, elektron and helium in terms of U. In terms of U. So macam mana nak dapat U, U kena bahagilah setiap ni, U kena bahagi dengan 1.66056 darab 10 kuasa negatif 27. So U dapatlah dalam bentuk U. Okay, yang ni nilai setiap jisim, setiap elemen yang dia bagi ni, U bahagi dengan yang ini. So kg, kg ni potong, U will get the value in terms of U. Mass of proton daripada kg ni, kita akan dapat 1.0074 U. Alright, so saya rasa yang ni clear kot. Okay, step ni you kena hafal sebab you kena fahamkan betul-betul sebab kita akan guna untuk next chapter tu. Alright, yang ini yang nak kena tengok ni, betul-betul ni. Calculate the energy equivalent in electron volt for a mass of 27.2 U. So, dia nak energy dalam unit electron volt bila dia bagi mass 27.2 U. So apa kita nak guna? Kita guna Einstein. Guna Einstein. So M ni, M, this is M. Masuk dekat M. Okay, masuk dekat M. So yang dalam bracket 27.2 U ni untuk M. Okay, ingat yang ini formula dia ni. Okay, C square. Jangan ganti nilai. Tulis C square. Alright, C square. Lepas tu kita ingat balik yang saya tunjuk tadi tu. 1U is equals to 931 point. Kadang-kadang dia buat 0.5 je. Kadang-kadang dia buat 0.505. Kalau you nak lagi precise, you hafal lah 931.505 lagi tepat. Alright. So 1U equals to 931.505 bahagi dengan C kuasa 2 mega electron volt. Yang ini ni ganti dekat U ni. Either U itself, U ganti dengan 27.2 ni. 27.2 ni tulis balik. U ni ganti yang daripada atas. U ni ganti daripada atas. U buat masuk kat sini. Ingat C kuasa 2 ni kat mana pula? C kuasa 2 ni daripada formula. Maintain kat situ. Alright. So daripada sini kita nampak dah C kuasa 2 ni kita boleh potong. Tak perlu pun speed of light. Alright. So 27.2 darab dengan 931.5. At the end you will get this value. Okay, tapi soalan dia tak nak mega. Dia tak nak mega electron volt. Dia nak electron volt je. Katakanlah dia tak cakap apa-apa. Dia tak cakap apa-apa. Dia nak dalam electron volt ke? Dia nak dalam mega electron volt ke? Mega electron volt ni pun dah cukup. Okay. Kalau dia nak dalam electron volt ni memang tak ada cara. Memang you kena convert lah. So dia jadi 25 yang 336.8 ni. Darab 10 kuasa 3. Mega ni. 10 kuasa 6. Tapi yang ni guna 2.53. So buat dalam bentuk piawai lah. Sepatutnya dapat 2.534 darab 10 kuasa 10 electron volt. Okay, mass spectrometer ni apa kegunaan dia? Okay, dia nak sorts the ions based on ya, charge to mass ratio. Q over M. Sebenarnya mass spectrometer ni at the end, nama dekat detector ni kita nak detect isotop. Isotop ni dia bergantung kepada radius. Dia bergantung kepada radius yang dia deflect dekat photographic plate. Right, so different isotop dia akan deliver different radius lah.
So kita tengok apa yang berlaku pada mass spectrometer ni. Okay, konsep dia dekat stage number 3 ni dengan number 4, kita akan guna electric and also magnetic field. Yang dekat chapter, yang dekat stage number 3 ni kita dah belajar masa chapter 5 lah, if not mistaken. Yang velocity selector. Okay, so kita kenal dulu apa empat stage yang terlibat. Yang pertama, ionization. Yang kedua, acceleration. Yang ketiga, deflection. Ataupun saya lagi prefer yang ni lah, velocity selection chamber ni. Yang keempat, detection dekat photographic plate. Okay, kita ada empat. So, apa berlaku? Dekat sini, dekat ionization chamber. Okay, yang masuk sampel kita, yang masuk dekat mass spectrometer sistem ni, dia mesti dalam keadaan vaporized. Dalam bentuk gas lah. Kita tak boleh solid. Okay. So, bila dekat ionization chamber ni, kita akan dapat ionization ataupun vaporized sample. Okay. Vaporized sample ni, sampai dekat sini ni, dalam ionization chamber ni, dia akan kena bombard. Dia akan kena bombard with stream of electron. Kita ada source of electron kat sini. Okay, dia akan kena bombard dengan stream of electron. Kat sini eh. The atoms in the sample is bombarded with a stream of electrons. Okay, high energy collisions knock out one or more electrons out of the sample. So kat sini sample dia akan jadi positive ion. Positive ions. So key point dia dekat ionization chamber ni, dia nak produce positive ion. Alright. Positive ion ni masuk dekat stage yang kedua, what we call as acceleration. Okay, dekat acceleration stage ni, positive ion tadi tu dia akan lalu narrow slit. Sangat tipis. Dia akan lalu slit eh. Dia akan lalu slit. Kenapa? Sebab kita nak dapat fine focus beam. Fine focus beam. Okay, bila kita dapat fine focus beam, positive ion with fine focus beam, dia akan masuk pada region yang ada electric field and also magnetic field. Alright, nanti kita tengok betul-betul dekat stage 3, stage 4, dia ada schematic diagram dia itself. Alright, tapi you tengok dekat figure ni, yang line warna pink ni, inilah dia positive ion yang bergerak dengan velocity selector. Bila saya sebut velocity selector yang kita belajar chapter 5 hari tu, no deflection. Dia akan straight away masuk dekat detector. No deflection. Okay. Nanti kita tengok schematic diagram dia. Stage number 3 ni velocity selection chamber. Dekat sini ni kalau kita tengok piring hitam ni, sebab yang ni adalah probably lah, yang ni adalah source of electric field. Kat sini pun ada region of magnetic field. Okay. Yang mana positive ion yang tidak deflect, okay, with no deflection at all during the stage of velocity selection chamber ni, dia akan passing through the another slit. Okay, dan kat sinilah akan berlakunya deflection. Kenapa berlaku deflection? Dekat detector ni, dia ada region magnetic field only. So, saya nak you back in your mind, dalam mass spectrometer ni, kita ada region-region. Stage 3, kita ada electric field, kita ada B1. Okay, B1. Ingat eh, yang ni B1. B1 kat mana? B1 dekat velocity selection chamber. Okay, masuk dekat detector. Dekat detector ni, kita ada B2. Dia tak ada electric field dah. Sebab dia akan buat, bila kita ada charge, dia bergerak dalam medan magnet, dia akan tends to move in a circular motion. B2. B2 dekat mana? B2 dekat detector. Okay. Okay, yang ni nak recall balik masa chapter 5 hari tu. Okay, kita ada charge positif. Charge positif, kita guna Fleming's left hand rule. Macam mana nak guna Fleming's left hand rule tu? Kita guna yang FBV. Okay. Katakanlah region B ni, okay, region B ni ke belakang macam ni. So, this is the B. V dia ke kanan. So, at the end, bila guna Fleming's left hand rule, you akan dapat FB ke atas. Ingat, yang ni charge positif, electrode, yang ni electrode positif, yang ni electrode eh. Okay, kat bawah ni electrode negatif, so charge positif dia akan deflect tu
Dia akan attracted to negative plate. So that's why Fe dia ke bawah. So at the end, positif ion yang bergerak dalam dua medan di mana Fb is dia macam mana dalam keadaan arah yang berbeza macam tu. So Fe equals to Fb, Fe equals to QVB. So at the end kita dapat V equals to E over B1. Kat sini B1. Kita tahulah positif ion yang masuk dekat slit ni, dia nak pergi dekat detektor, dia bergerak dengan had laju E over B1. Yang lain tu dia akan deflect. Selain daripada velocity ni, dia akan deflect. Okay. Okay. Yang ni stage 3 tadi, velocity selection chamber. Dekat sini dekat ion detector. Ion detector eh. Okay, dekat detector ni, kita ada photographic plate kita panggil. Photographic plate. Kat sini. Alright, so yang ni positif ion, dia bergerak dengan velocity selector, dia masuk slit. Okay, kat sini dia akan masuk region of magnetic field only, B2. Alright, so bila B2, yang ni out of, yang ni dah bagi dah. Guna Fleming's left hand rule, you akan dapat, you akan dapat FB ke bawah ni sepatutnya. Okay, so you kalau you tengok kat sini, dia ada diameter dia ni. So dia akan deflect kat sini. Dia akan deflect kat sini. Okay, so yang deflect-deflect tu yang itulah isotop. Dia deflect kat mana? Kat sini. So dia ada dia punya diameter itself. Alright, so dia akan deflect dekat sini. Alright, so different isotop will deflect at different place lah. Along the photographic plate. Okay, so kat sini apa formula fizik yang kita kena tahu? So magnetic force is equals to centripetal force sebab dia buat semi-circular motion. Okay, Fc ni mv square over r. Okay, v ni daripada mana? V ni daripada velocity selector lah. Yang ni velocity kan? Okay, so dia akan bergerak dengan velocity selector. V equals to e over b1. Alright, yang ni pun samalah. Velocity. Alright. Okay, fb, qvb. Medan magnet yang ini. So B dia adalah B2. Okay. So at the end, bila kita nak tahu dia punya radius, yang ni kita just, you make it R as a subject. Yang ni tukar-tukar lah. At the end, you dapat R sama dengan MV over QB2. Right. Tapi V ni boleh ganti M QB2. So V ni tadi E over B1. You can play around lah with the formula. Okay, so macam mana nak tahu mass yang deflect dekat photographic plate ni? Macam mana nak cari mass of isotope? Okay, kalau dia tak bagi, kita guna formula yang ni. Mass of isotope is equals to number of proton darab dengan mass of proton plus number of neutron plus dengan darab dengan number of neutron ni. Mass of neutron, sorry. So, kita dapatlah mass of isotope tu. So at the end sebenarnya, kalau ditanya what is the function, what is the purpose of using mass spectrometer, ada dua lah. To measure the specific charge, Q over M, of a charge particle. Q over M tu nak dapat mana? Sebenarnya daripada formula ni, you jadikan Q over M as a subject. Q over M as a subject. So we dapat V over RB2. V ni ganti kat sini. And then detect number of isotopes in the sample. Kita tengok contoh, lepas tu kita ada another one subtopic. Okay, kita ada two sodium isotope with different mass number. Okay, pass through a velocity selection chamber which has E and B. So ini E and this is B. Okay, find the velocity of the ions that come out from the velocity selection chamber. Yang coming out from the velocity selection chamber ni yang bergerak dengan velocity selector je lah. V equals to E over B1. Maknanya 1352 bahagi dengan 0.52. Dapat tak jawapan dia? Okay, now find the radius of the ion circular path if the magnetic field in deflection chamber. So yang ni B1 yang kat atas soalan dia tu
velocity selection chamber. So this is B1. Deflection chamber, so yang ni B2. Okay, charge, dan dia bagi charge of the ion is blah blah blah, yang ni Q. Okay, so Dina R, you kena ingat eh, kita ada dua isotop, maknanya dia nak radius untuk isotop yang ini dengan radius untuk isotop yang ini ni. Radius of isotop sodium dengan 18 mass number dengan radius of sodium isotop dengan 19 mass number ni. So ada dua. Macam mana nak guna? Yang ni A tadi, you dapat 2600 untuk velocity selector chamber tu. Dia punya velocity selector dia 2600. Okay, nak tahu radius, kita guna formula FC equals to FB. Yang ni lah. MV square equals to BQV. QVB ke apa ke? So, yang ni formula dia. R sama dengan MV over BQ. Okay. R sama dengan MV over BQ. Okay, mass ni dia tak bagi. So macam mana nak cari? Macam saya cakap tadi, guna ZMP plus NMN. Untuk isotop 18 ni, okay, number of proton ni darab dengan mass of proton. Yang ni eh. Okay, dalam soalan dia tak bagi pun mass of proton. Sepatutnya you jangan bimbang. Yang ini ni, yang dekat sini ni, yang ini ni sepatutnya diberi dalam soalan, given in the question. Tapi dia terlupa kot. Yang ini semua dibagi. So 11 darab dengan mass of proton yang ini plus macam mana dia dapat number of proton ni? So 18 tolak 11 dapat 7. 7 darab dengan number of neutron. Okay, you dapat dalam kg. Okay, yang ini nilai dia. Yang ini ni, you buat masuk kat sini. Okay, darab dengan velocity selector. Bahagi dengan B. B ni B2. 0.55 B2. Charge ni nilai. Charge ni dah bagi dah. So then you dapatlah radius of sodium isotope with 18 mass number. Kalau yang 19 mass number dia tu, step dia sama saja. So saya tak payah repeat lah. Step dia sama je. Okay, now last. Kita pergi pada binding energy and mass defect. So yang ini ni kita akan jumpa balik untuk next chapter. Katakanlah you ada nucleus. Okay, kita ada nucleus of, katakanlah uranium. Uranium, okay, bila kita bombard dengan neutron, dia akan separate dia punya nucleus. Let's see lah, contoh. Okay, maknanya daripada nucleus itself, okay, dia nak form individual, what we call individual nucleons. Dia nak pecah. Okay, so dia akan memerlukan tenaga, energy untuk separate the nucleus into its individual nucleons. Tenaga itulah kita panggil dia binding energy. Ataupun daripada individual nucleons, okay, individual nucleons, dia akan release energy, dia akan release eh. Yang ini dia akan release, yang ini dia akan absorb. Daripada nukleus ketul, dia akan absorb tenaga untuk dia pecah-pecah. Tapi kalau dia dah dalam keadaan yang pecah-pecah tu, individual nukleon, dia akan release tenaga untuk form balik nukleus. Kedua-dua tenaga ni sama ada dia absorb ataupun dia release, kita panggil dia sebagai binding energy. The exact word to represent binding energy ni, you tolong baca by your own. Okay, mass defect. Okay, mass defect. Tadi kan, yang ni nucleus, mass of nucleus, biasanya saya buat simbol MX. MX. Tapi dalam slide ni dia guna MA. So tak kisahlah. Kat dalam slide ni dia guna MA. Alright. So MX ni, bila dia pecah into individual nukleon ni, bila kita sum of, bila kita ambil sum of the individual nukleons ni, dia kita tak dapat sama balik dengan mass of nucleus. Okay. Sama jugalah daripada individual. Bila kita ambil sum of the individual nucleon ni, bila kita plus-plus together, dia tak akan dapat sama mass dia dengan mass of sebiji tu, mass of nucleus. Itulah kita panggil sebagai mass defect. Mass defect. Difference between sum of the mass of the individual nucleons. So apa formula dia? Yang ini dia. Yang ini yang kita dah belajar tadi. ZMP plus NMN.
that form an atomic nucleus and the mass of the nucleus itself. So dia ada difference between individual nucleons and the mass of the nucleus. Ini kan dalam buku UMX. Alright, so let's say lah you ada ferrum kan. Ini nucleus dia. Ini nucleus dia. Atau kata kalau dipecah, kita separate dia. Okay, bila kita sum of, yang ni dia punya simbol MX. Okay, yang ni bila kita tambah balik. 1, 2, 3, 4 ni formula dia adalah ZMN, ZMP plus NMN. Tapi bila kita ambil yang ni, buat sama dengan MX. Okay, MX sama dengan ZMP plus NMN. Okay, dia tak akan dapat sama. Dia tak sama, dia tak balance. Sebab berlakunya mass defect. Mass defect. Ada beza. So, apa formula dia? Dia dalam petak kuning ni. Ni jingga petak ni kan. Delta M, petak kuning ni. Delta M sama dengan delta M ni apa? Delta M ni lah mass defect. So, apa formula mass defect? Mass defect sama dengan ZMP plus NMN tolak dengan mass of nucleus. Ni. MX. Dalam buku you, mass, dia punya simbol is MX. Mass of nucleus. Nanti kita tengok contoh. Okay. Find the mass defect. So ini ni nak delta M of a copper 63 nucleus. If the actual copper 63 nucleus is, so ini dia bagi MX. MX of copper 63 nucleus. Alright. Yang ini ni, you jangan bimbang eh. Yang ini ni dia sepatutnya dibagi hin lah so that you know 29 and 34 mass of proton and mass of neutron ataupun dalam soalan mungkin dia cakap refer to the periodic table ke apa ke. So yang ini ni dia akan given lah sepatutnya. Alright. Okay, apa formula dia? Formula dia ni mass defect. Dia suruh cari mass defect. Okay, Z mass adalah number of proton 29. Okay, darab dengan mass of proton. Ini pun you jangan bimbang. Mass of proton ni sepatutnya dia bagi. Dia bagi. Okay. Darab je lah. Okay. Number of neutron, 34. Mass of neutron ni pun sepatutnya diberi dalam soalan. Kita tinggal guna je. Okay, you sum. You dapat value dia. Okay. Yang ini ni. You masuk dekat sini. So, value dia yang ni lah. 63.505614 U. Tolak dengan actual nucleus. Dia punya mass dia dah bagi dah dalam soalan. Yang ini. So at the end, you will get the mass defect in terms of U. Kata kalau dia tak bagi, find the mass defect in kg. Okay. Kata kalau yang ni dia tak bagi in kg ke in U ke, you tinggal dalam U pun sepatutnya betul. You tinggal dalam U pun okay. Tapi kalau dia kata find the mass defect in kg, then you have to convert. You kena darab lah. Yang ini. Alright, untuk yang ini ni, macam mana kita nak guna Einstein equation? Sama je. Einstein equation E sama dengan MC square. So kalau untuk guna mass defect ni, M tu you letak je delta M. You letak je jadi delta M. M ni dia refer to mass defect. Alright, so dari segi yang ni dia nak cerita, bila kita ganti M dengan mass defect formula, yang kita dah belajar tadi tu, buat masuk kat sini. And then, dia nak energy in terms of yang 931.505 mega electron volt. Nanti kita tengok contoh. Okay, mass of bromine. Ini elemen kita. Dia dah bagi dah mass of nucleus. Okay, calculate the mass defect. Mula-mula dia nak delta M dulu. Okay, and binding energy of the bromine isotope. So, dia nak binding energy. Okay, binding energy ni kita guna, yang ni saya tunjuk eh. Kita guna Einstein formula. Okay, mula-mula cari dulu mass of, cari dulu mass defect. Okay, mass defect. Yang ni bukan MA. Yang ni sum of individual nucleons. Jadi kita tukar pula. Dia punya simbol ni lagi, kejap situ, kejap sini. Kejap eh. Yang ini mass of individual nucleon. ZMP plus NMN. So yang ini macam tadi lah mass defect kita.
Okay, nak dapat 35 ni. Okay, number of proton 35 yang dekat bawah ni. Ni. Okay, darab dengan mass of proton yang ni pun sepatutnya dipergi dalam soalan. Dia bagi ni, jangan faham. Okay, plus okay, number of neutron 79 tolak 35, you dapat 44. Okay, darab dengan mass of neutron. Sepatutnya dia bagi dalam soalan. Okay, bla bla bla, you dapatlah jawapan dia. Okay, untuk cari binding energy, binding energy normally, normally kita nak dalam mega electron volt. So make sure mass defect you calculate, mass defect you calculate, you dapat in terms of U. Okay, 1.3224, mass of individual nucleons. Okay, mass of individual nucleon you dapat dalam kg, you bahagi dengan ini. 1.6605 darab 10 kuasa negatif 27, then you dapat dalam U. Yang ni kita nak guna. Okay, ganti dekat sini. Okay, mass of individual, sorry, mass of nucleus. Mass of nucleus, dia dah bagi dah. Yang ni pun dia bagi dalam U, senang. You masuk je kat situ. So at the end, you will get the mass defect in U. Okay, buat masuk dekat sini. Alright, so you dapat 0.7204 U. C square. Yang ni, yang dekat U ni lah kita nak ganti dengan 931.505 per C2 mega electron volt. Yang ni potong-potong, so maknanya 0.7204 darab 931.5, then you will get the value of binding energy. Simbol dia biasanya kita buat EB. Dapat value dia dalam mega electron volt. Okay, yang ini binding energy per nukleon. Soalan ni pernah keluar dekat final, saya tak ingat lah tahun bila. Dia suruh sketch the diagram. The diagram of binding energy per nukleon. Ini nukleon eh. Per nukleon over mass number. Simbol dia A juga. Okay, so dia punya, kalau dia suruh sketch, this is the diagram. Yang warna merah ni. Okay, tapi nak kena region dia dulu. Yang ni, ni kita akan belajar, yang ni nuclear reaction eh. Kita akan belajar chapter 11, chapter 12. Okay, dekat sini, this region. Nama pun bind, bind energy. So yang lighter element, yang saya tengah ni, lighter element. Lighter element ni dia, dia punya binding energy tu tak kuat sangat. Okay, maknanya dia punya increment dia tu makin berat elemen tu, dia punya energy pun makin bertambah sampai dekat atas ni, at the top ni, ini region yang paling stabil. Stable. Stable region. Apa maksud stable region ni? Maknanya dekat sini lah dia punya binding energy dia, dia ataupun dia tightly bound together. The nucleons inside, the nucleon inside the nucleus ni, dia paling stable, dia paling susah nak terurai. Dia paling stable lah. Maknanya dia tightly together. Dia punya bind energy tu tinggi. So yang group yang paling stable ni, most tightly bound ni, dia refer to ferrum. Ferrum. Okay, sampailah dekat region yang kat sini ni. This is the region for heavier element. Okay, dia berat tapi dia the binding energy dia start tulus. Dekat sini lah biasanya integration berlaku. Dia akan decay. Senang-senang ayat senang ni decay lah. Dia mereput. Dia senang nak mereput. Okay, kenapa dia senang nak mereput? Dia heavy element tapi dia punya binding energy tu start to decrease. Alright. So binding energy per nukleon, ni lah formula dia. Okay, nampak macam simple je binding energy ni. Tapi dia punya calculation tu macam mana? Binding energy ni kita ambil daripada Einstein. EB equals to mass defect darab dengan speed of light. Macam contoh yang sebelum ni. Okay, so, kalau dia suruh cari binding energy per nukleon, you dah dapat binding energy ni, you bahagi je dengan mass number dia. Okay, kita tengok contoh yang ni last eh. Mass of bromine. Okay, calculate the binding energy per nukleon. So kalau kita tengok soalan yang sama macam tadi. Tadi bromine ni dia suruh cari mass defect, dia suruh cari binding energy. Now,
For this example, dia suruh cari binding energy per nukleon. Okay, so dia punya formula dia simple, tapi dia punya step tu you kena buat one by one daripada awal tu. Maknanya you kena cari mass defect dulu. Lepas tu you bawa masuk kat dalam formula EB. You darab dengan 931.5. Okay, then you bahagi dengan you bahagi dengan mass number dia, 79. 79 eh. So solution dia macam dalam slide dia tidaklah sesimple ini. Daripada example tadi 10.6 ni, you kena calculate sendiri. Macam mana nak dapat 671.0526.